KPM. Hmm. Gerai A lima belas ringgit per kilogram. Gerai B lapan ringgit per lima ratus gram. Alamak. Yang mana lebih murah? Yang mana lebih berbaloi? Uh, susu pula. Ayuh, nisbah, kadar, dengan... kadar, kadar, nisbah kadar kadaran. Nisbah eh, kadar. Eh, Chris. Ah, cikgu, buat apa kat sini? Ah nak beli sayur cikgu Mak yang suruh Oh nak beli tomato ni Ah nak beli tomato ni Nampak macam merungut je Apa masalahnya lah, Cikgu stress cikgu Sebab stress. Mak oh. minta Chris Beli sayur yang lebih Beli tomato yang lebih berbaloi Okey Tapi Chris tak Tak pasti nak pilih manalah, cikgu, mana lah cikgu Gerai A ke gerai B Boleh Kita tak cikgu tolong Sumpah sama lah eh sama boleh tolong tak cikgu hmm, Nak saya ajar kan Nak Tapi ha. itulah Chris Saya sekarang ni ada kelas Ada kelas Ah tapi kalau uh, Chris ha. nak belajar Okey Betul nak belajar ni Betul cikgu Jangan buang masa Jom Pertai Masuk kelas Cikgu ni sekarang. Okey, jom, jom, jom. So, gerai B. Ha, gerai B. Gerai B. Apa khabar semua anda sedang menonton slot menengah rendah hanya di Direk TV KPM bersama saya Chris MJ dan hari ini murid-murid kita akan fokus pada mata pelajaran matematik bersama dengan Cikgu Azmi. Apa khabar cikgu? Alhamdulillah baik. Apa khabar Chris? Chris kabar baik, cikgu sihat dan hari ini murid-murid kita juga dibantu oleh cikgu Shida selaku juru bahasa isyarat episod kali ini. Hai cikgu Shida, apa khabar? Okey. Baiklah cikgu, yeah. sebelum kita teruskan dengan kelas kita hari ini, okay. bukan kita berdua saja kan cikgu? Okey, boleh tak cikgu perkenalkan siapakah rakan-rakan sekelas saya pada hari ini? Baik, terima kasih Chris. Hari ini saya tidak keserangan kerana yeah. saya ditemani oleh empat orang murid saya yang kita bawakan khas daripada ah. Sekolah Menengah Agama Repah Tampin Negeri Sembilan. Okey, hai semua. Ah itu dia. Okey. Okay. Jadi kita berkenalan dengan mereka. Baik yang jago. pertama kita ada Sharifah Nazira binti Syed Ahmad Jamalul Hai Sharifah. Okey, seterusnya. Hai dan selamat berkenalan. Okey, baik. Seterusnya kita ada Aina Basira binti Zamrin. Hai, Aina. Salam berkenalan. Hai. Okey, seterusnya kita ada Muhammad Hafiz Azri bin Zainuddin. Hai, Haziq. Oh, Hai. Hafiz, Hai. Hafiz. Hafiz. Hai. Hafiz, Hai. Hafiz Hai. Azri. Hafiz. Ha, okey, okey. Okey, dan yang terakhir kita ada Muhammad Haziq bin Mat Azhar. Itu dia. Hai, Haziq. Hai. Selamat berkenalan. Selamat okay. Baiklah, murid-murid yang sedang menonton dan juga yang berada di Google Meet, adakah anda sedia untuk kelas hari ini? Kalau dah sedia, boleh tunjuk thumbs up. Ah, okey. Baiklah, cikgu, saya yeah. nak tanya. Okay. Apa kaitan tomato dengan kelas kita hari ini, cikgu? Ha, ah, baik, Chris. Ini ha. Inilah kita nak belajar pada hari ini. Okey, okay. baik. hari ini kita akan mempelajari topik uh, nisbah kadar dan kadaran. Okay. Bab yang keempat, matematik kata satu, KSSM. Dan hmm. cuma hari ini kita akan lebih memberi tumpuan kepada 4.3 iaitu kadaran. Jadi, apa yang tadi Chris persoalkan adalah ha? melibatkan kadaran. Kadaran. Ah, ha, yang okay. ini nak belajar pada hari ini. Okey. Okey. Kita teruskan. Eh? Boleh cikgu, silakan. Baik. Uh, kita akan lihat terlebih dahulu apakah hubungan antara nisbah dan kadaran. Okey, kita pergi aktiviti yang pertama iaitu aktiviti penerokaan. Hmm. Okey, ah uh, iaitu murid menentukan hubungan antara nisbah dan kadaran. Murid-murid di luar sana boleh juga mengikuti uh, pembelajaran bersama cikgu Azmi. Hey. Boleh uh, rujuk buku teks matematik tingkatan 1 iaitu pada muka surat 84. ...kita belajar bersama-sama. Okey. Baik. Uh, untuk aktiviti penerokaan ini... Okay, ...untuk maklumat semua... ...murid-murid uh, telah pun... Uh, ...melakukan aktiviti ini... Uh, ...sebelum kelas hari ini bermula. Lah. Okay. Jadi, hari uh -huh. ini kita akan dengar... ...dapatan perbincangan mereka dalam kumpulan. Okey. Okay. Uh, kita lihat dulu... ...apakah arahan... ...yang uh, mereka perlu lakukan... Uh, yeah. ...dalam aktiviti penerokaan ini. Okey. Yang pertama... ...melakukan aktiviti ini secara berpasangan. Okey. Kedua... Pilih satu halaman daripada buku novel untuk disalin. Masa yang ditetapkan untuk menyalin adalah 5 minit. Yang ketiga, rakan anda bertindak sebagai penjaga masa untuk memberitahu masa mula dan masa men tamat menyalin. Yang keempat, salin pada kadar yang selesa untuk meminimumkan kesilapan ejaan. Yang kelima, berhenti menyalin apabila tempoh masa tamat. Buat tanda di mana anda berhenti menyalin. Yang keenam, hitung bilangan perkataan yang disalin dalam masa 5 minit. Okey. Okay. Yang ketujuh, anda dan rakan anda saling bertukar peranan dan ulang langkah 1 hingga 5. Gunakan halaman yang sama untuk menyalin. Okey, jadi salin dan catatkan dapatan anda dalam jadual berikut. Okey, yang ini yang mereka lakukan sebelum kelas pada hari ini. Ah, jadi kita okay. akan lihat apakah dapatan murid-murid uh, semua. Okey, so uh, okay, Azik Hafiz, Hafiz akan tolong tuliskan, tuliskan ya. Boleh? Okey, boleh cikgu. Okey, baik. Okey, kita persilakan yang pertama dulu. Uh, saya persilakan kumpulan pertama iaitu kumpulan Haziq. Silakan Haziq. Ya cikgu? Ya. Boleh bentangkan dapatan anda dan rakan anda? Boleh boleh cikgu. Ya, silakan. Bilangan perkataan yang saya dapat sebanyak 76 patah perkataan. 76 patah perkataan. Dan okay. rakan... ya. 76. Dan, okay. rakan, saya, ha, dan rakan saya Hafiz Azri. Okey. telah mendapat sebanyak 81 patah perkataan. 81 patah perkataan okay. dalam masa 5 minit. Terima kasih Haziq. Bagaimana dengan kumpulan yang kedua? Sharifah Nazirah silakan. Nazirah. Ah uh, okey. Ah uh, saya dapat sebanyak 83 patah perkataan. 83 eh. 83. Okey, baik. Rakan anda? Dan kau kau dan kawan saya Aina dia telah mendapat 53 patah perkataan. 53 patah perkataan. Baik. Ini dapatan daripada aktiviti mereka tadilah. Okay. Jadi daripada uh, jadual yang kita dapat hari ini, ada tiga perkara yang mereka harus uh, lakukan iaitu yang pertama, apakah kadar menyalin? Dalam masa 5 minit bagi anda dan rakan anda. Ini yang mereka lakukanlah. Okay. Yang kedua, menukarkan kadar menyalin dalam masa 5 minit kepada bilangan perkataan per minit. Okey. Dan yang ketiga, jika anda berdua terus menyalin pada kadar yang sama, hmm. berapakah perkataan yang dapat disalin bagi setiap orang dalam masa satu jam? Ah ha, yang tu mereka kena kiralah. Lah. Okey, jadi boleh kita dapatkan hasil dapatan daripada kumpulan pertama. Okey, baik. Silakan saya minta uh, Hafiz Azri. Berapa yang ada. dapat? Saya mendapat sebanyak 16 patah perkataan per minit. Manakala okay. rakan saya, Haziq, mendapat 15 patah perkataan per minit. Untuk satu jam berapa dah, uh, Hafiz? Untuk satu, untuk satu jam, uh, saya mendapat 927 patah perkataan. 927? Manakala 927. Okey, baik. Baik, uh, kumpulan kedua, saya minta Aina Basira, silakan. Berapa kiraan anda untuk satu jam? Untuk kiraan satu jam, saya telah mendapat 636 patah perkataan. 636 perkataan. Dan kawan saya, kawan saya Syarifah mendapat 996 patah 900. perkataan. 900 lebih. Hmm, baik. Okay. Itu untuk satu jam. Hmm. Okay. Ha. Baik, sebenarnya Chris, uh, hasil daripada aktiviti penerokan tadi itu, dapati bahawa murid-murid telah pun sebenarnya menggunakan konsep kadaran. Saya tak langsung. Okay. okay. Untuk mencari bilangan perkataan, yang disalin dalam masa satu jam. Contohnya, kalau kita lihat di sini, katalah bilangan perkataan 45 minit, eh 45 perkataan per 5 minit. Yeah. Jadi, berapakah perkataan yang dapat disalin dalam masa satu jam? Yang pertama, kita akan tukarlah minit tu kepada minit juga lah. Okay. Satu jam bersamaan dengan 60 minit. Betul. Jadi, untuk dapatkan jumlah perkataan itu, kita lihat di bawah, bagian bawah itu, 5 minit bersamaan dengan 60 minit. Jadi, 5 darab, okay, darab 12 akan dapat jawapan dia 60. Hmm. Okey. Jadi ya 5 darab 12 dapat 60, maka yang pergitaran gunakan perkali yang sama, 12 juga untuk darab yang atas. Okay. Jadi 45 darab 12. Darab 12. Ha okey. Okey, kalau 45 darab 12 kita tanya muridlah. Hmm. Okey, berapa jawapan dia? Siapa nak cuba jawab? Berapa jawapan dia 45 darab 12? Silakan. Siapa nak jawab? Ah, ha, okey. Ha. Haziq, saya cikgu. Ya silakan. Berapa Hasil tempat? kiraan yang saya dapat hmm. sebanyak 500, 540 patah perkataan. Ya, tepat sekali. 540 patah perkataan. Okey. Baik. <coughs> Kita lihat apakah masuk kadaran. Kadaran adalah suatu hubungan yang menyatakan kesamaan antara dua nisbah atau dua kadar. Hmm. Yang kedua, kadaran juga boleh diungkapkan dalam bentuk pecahan. Ah, okey okey. Okay. Kita pergi kuis yang pertama Kris. Oh ada kuis. Ah, ada kuis yang okay, pertama baik. eh. Kuis yang pertama ni bernilai satu bintang. Satu Jadi murid-murid uh, jika nak jawab angkat tangan dan siapa yang dapat dulu dapat kalau betul jawapan dia dia akan dapat satu bintang dan Kris boleh tolong tak? Boleh cikgu. Tampalkan uh, bintang itu okay. kepada uh, apa ruang carta perhagaan itu. Okey. Baik kita pergi kuis yang pertama. Maksud kadaran A adalah apakah A kes khas nisbah yang melibatkan dua kuantiti yang berbeza ataupun B hubungan yang menyatakan kesamaan antara dua nisbah atau dua kadar. Okay. Silakan. Siapa jawab? Siapa nak jawab? Angkat tangan. Cepat. Siapa cepat dia Saya dapat? Jawab, jawab. Oh, okey okey. Hafiz Azri, okey. Silakan Hafiz. Okay. Uh, masuk kadaran ialah uh, B hubungan yang menyatakan uh, kesamaan antara dua nisbah atau dua kadar. Adakah anda pasti? Ya, saya pasti. Pasti, ya? Okay, kita lihat jawapan dia. Ya, yeah, betul. Jawapan dia adalah B. Hubungan yang menyatakan kesamaan antara dua nisbah atau dua kadar. Okay. Satu bintang untuk Hafiz Azri. Satu bintang. Tahniah diucapkan. Okay. okay. Jangan bimbang. Ada banyak lagi soalan lepas ni. Banyak bintang ditawarkan. Baik. Kita Lihat kuis yang kedua. Okay. Sedia, ya, semua? Perkataan kadaran dalam bahasa Inggeris. Uish. Ialah, apakah A. Proportion ataupun B ataupun uh, B probability ataupun C rate ataupun D ratio. Ha, siapa nak jawab? Silakan. Okey, okay, silangkan angkat tangan. Cepat, cepat cepat. Siapa? Saya tengok. Oh, Haziq. Saya, Haziq. Ha, Haziq lebih cepat tadi. Okey okey. Okay. Silakan Haziq. Jawapan saya A, proportion. Oh, betul eh Haziq? Pasti eh? Oh, uh, lajunya. Okey. Yakin kan? Ya, eh? saya pasti. Proportion. Kunci. Kita okay. lihat jawapan dia adalah okay. ya betul. Proportion. Tanya diucapkan kepada Aziz. Satu bintang. Satu bintang. Okey. Okey. Kita lihat soalan yang seterusnya. Kuis yang ketiga. Kadaran juga boleh diungkapkan dalam bentuk apakah A peratusan ataupun B persamaan ataupun C integer ataupun D pecahan. Siapa nak cuba? Silakan. Nazira. Okey, Nazira. Silakan, Nazira. Uh, jawapan dia uh, D, pecahan. Pecahan, ya? Eh? Pasti, ya? Eh? Uh, tak pasti. nak tukar jawapan? Uh, tak nak. Betul, okay. kan? Pecahan, eh? Okey. Terlihat jawapan dalam okay. betul D, ya. Jawapan dia adalah D, pecahan. Tahniah. Yes. Ya. Tahniah. Ucapkan kepada Nazira. Satu bintang mengejar. Aina, jangan lupa. Aina, cuba, Aina, eh. Boleh mengejar lagi. Banyak lagi soalan ni. Jangan putus asa, Aina. Uh, <laughs> Okey, baik. Kita ada kuis yang keempat. Ha, cuba tengok Chris. Okey. Berapa bintang dia bagi tu? Uish, uh, yang ni ada dua bintang. Ada dua bintang kali ni. Okay, Rebut okay. eh. Baik. Soalan dia adalah... Encik Tan melakukan ujian larian pada mesin treadmill. Dia berlari pada kadar yang sama dan keputusan ujian menunjukkan jantungnya berdegup 420 kali dalam masa 4 minit. Hmm. Cari bilangan degupan jika dia melakukan ujian tersebut selama 12 minit. Jadi apakah jawapan dia A, 3600... B, 1,620 ataupun C, 1,260. Jadi, member Italian boleh cuba jawab dalam masa 15 saat sekarang. Oh, 15 saat, eh. Okey. Siapa okay. cepat boleh dapat boleh jawab dulu? Cikgu, yang ini boleh guna kalkulator tak? Tak boleh? Uh, dia Bo boleh. Boleh, ya? Uh, eh? Tapi kena tunjuk, tunjuk jalan kerja, ya? Lah. Ah, Okey, uh, okay. yang itu eh. penting, jalan kerja. Okey. Okay. Ada yang dah A buat? Kejap ni. Abang Chris dah sedia dah ni, dua bintang ni. Dua bintang. Okey. Mungkin kita tengok siapa. Mungkin Aina, Ayah? Aina siapa? boleh laju eh? tak? Wish. Nampak. Fokus. Oh, Aina ada. Siapa Aina, okey silakan Aina. Oh, cerita Aina, nampak. angkat tangan tadi. Okey, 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 silakan Aina. Silakan Aina. Aina. Uh, jawapannya C 1260. C ya. Eh? 1260. Ah, uh, boleh tunjuk jawapan tu tengok. Bukti ah, uh, mesti ada bukti kan Chris Ah, betul. Okey, tengok. Oi, cantiklah tulisan dia. Pak kali per 4 minit. Apa tu? Okey, 2 minit. Bawah tu dia darabkan dengan 3, tak 12. Uish. Jadi atas 40 kali okay. kali 3 dapat 1000. Okey, kita lihat jawapan dia. Apakah betul? betul. Ya, betul. RM1,260. Hmm. Tepat sekali. Tahniah diucapkan pada Aina. Pantas. Terus dapat dua, Chris. Terus dapat dua. Teruk dia dapat kejar. Uish. Haa, tak disangka-sangka kan? Okey. Ha. Tahniah semua. Okey, kita bagi tepukan kepada murid-murid di rumah dan juga di Google Meet. Uh, tapi bukan itu saja, Cikgu. Lepas yeah. ni ada lagi kuis ah, kan? Ada lagi. Ah, Okey, yeah. ada lagi. Baiklah, murid-murid kita akan berehat sebentar. Jangan ke mana-mana. Kembali lagi bersama Cikgu Azmi. Tapi jangan lupa. Ya. Yeah. Ada hati, hati, semua jadi. jadi. TV KPM Hmm alamak mama suruh Chris tolong dia bayar bil tapi macam mana nak kira ni? Apa lagi bil yang ter... pening tu, Chris? Cikgu. Ha. Ah, ha, cikgu ni ni nak lah. Chris tak pasti macam mana nak kira bil ni. Macam mana mereka kira? Ah. Ha. Ah, oh, okey okay, sebenarnya mereka kira gunakan konsep kadaran. Kadaran ha, eh. Yang... Tapi saya akan ajar lepas ni. Ajar ha, lepas ni lah. Okey okey, baiklah. Ah, hai semua. Apa khabar? Anda sedang menonton slot mendengar rendah hanya di DTV bersama dengan Cikgu Azmi untuk topik kita hari ini iaitu apa Cikgu? Kadaran. Kadar. Kadaran, ha, okay. untuk matematik. Baiklah Cikgu, uh, Chris pun dah tak sabar, dah keliru ni. Nak bayar bil tapi ha, tak tahu tak macam ta mana macam nak kira. kira eh? Okey, silakan Nanti Cikgu. Nanti lepas ni saya kita ajar. Eh? Okay, baik. baik. kita pergi seterusnya. Iaitu bagaimana kaedah menulis kadaran Sebelum ha. kita nak dapatkan nilai kadaran Kita okay. kena tahu bagaimana cara untuk menulis kadaran okay. Baik, uh, kita bagi contoh Contoh yang pertama, tulis satu kadaran bagi setiap situasi yang berikut. A. Jika 10 biji kacang mempunyai jisim 17 gram, maka 30 biji kacang mempunyai jisim 51 gram. Jadi bagaimana daripada ayat itu, kita tulis dalam bentuk kadaran. Okay. Tadi kalau kita lihat permulaan, permulaan tadi, yeah. kadaran ini boleh ditulis dalam bentuk pecahan. Maka kita kena buat dalam bentuk pecahan. Okay? Baik, cara dia adalah kita letak 17 gram okay. per 10 biji sama dengan 51 gram per 30 biji ah. ha, mudah aja Chris contoh jadi tu, nah ha, okay, cuma faham? caranya adalah kalau kita gunakan unit gram pastikan di atas tu samalah ah, kalau okay. dalam contoh tu gram tu di atas kan jadi yeah, sebelah betul. kiri dan sebelah kanan mestilah sama unitnya itu okay. juga yang bawah lah kita gunakan 10 biji kacang biji. jadi bawah 10 sebelah kiri dan sebelah kanan mestilah gunakan unit yang sama okey faham okay. tu ha, contoh kedua Jelajah Lembah basikal Litua di Langkawi bermula di Kedah dan berakhir di Melaka meliputi jarak sejauh 1180 km. Jarak ini ialah 23.6 cm pada sebuah peta dengan keadaan 1 cm mewakili 50 km. Jadi kita tulis dalam bentuk kataran. Okey. Oleh kerana kita lihat itu ada 1 cm mewakili 50 km. Jadi kita buat 50 km per 1 cm bersamaan 1180 km per 23.6 cm. Okey, kita oh, tulis kadar dalam okay. itu. Okay, Maksudnya faham. kita buat dalam bentuk pecahan. Hmm. Okey. Baik. Saya dah tunjukkan dua contoh. Baik. Ha, ah, apa kata kita lihat murid pula oh. tunjukkan dia dia faham tak apa kita ajar ni. Okey. Baik, cikgu. Kita lihat. Ha, ah, jom cuba ini. Bernilai Bilal. satu bintang. Okey. Tulis satu kadaran bagi setiap situasi yang berikut. Soalan yang pertama. Jika 3 biji bola berharga RM5, maka 12 biji bola itu berharga RM20. Murid-murid talian, sila cuba dulu tulis dia punya kandaran dan siapa cepat boleh angkat tangan untuk jawab. Okey. Ha oh, nampak tu. Laju nampaknya. Laju. Oh, Nampak dia fokus. Okey, murid-murid yang sedang menonton di rumah pun ada, boleh cuba. Ada, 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 orang tangan dah. Oh, siapa tadi? Nazira tadi. Nazira. Okey, Nazira. Nazira kan Nazira. Tunjuk jawapan di kamera kan ha. juga. Ha. Boleh tunjuk jawapan Nazira? RM5 per 3 biji sama dengan RM20 per 2 biji. Okey, lihat apakah jawapan ni betul? Okey. Ya, tepat sekali Chris. Oh, sama. Okey. Tania Nazira, satu bintang untuk anda. Satu bintang ah, Nazira. Ya, ya, silakan Nazira. Uh, kalau kita tulis jawapan tapi ada part yang kita tinggal unit ke, adakah dikira betul juga? Okey, baik. Bagus soalan tu. Dalam kadaran, seelok-eloknya Chris, eh, kita hmm. kena tulis unit lah. Oh. Ah, kan ada kita ada ringgit, ada gunakan biji bola kan? Betul. Tapi kalau tertinggal tidak mengapa. Asalkan pastikan kedudukan tu betul. Kalau di atas tu tentang ringgit, pastikan kiri kanan tu ringgit. Kalau bawah tu menggunakan biji bola, pastikan kiri kanan tu menggunakan biji bola. Okey, okay? faham. Terima kasih Nazira atas soalan tadi. Okey, baik Salam soalan B. 5 ekor ayam berharga RM70 dan 8 ekor ayam berharga RM112. Okey. Okay, anda boleh mula sekarang. Cuba. Siapa cepat dia dapat Ha ha. Senang ha. je ni. Wish. Eh, Aina, Oi, laju, Aina, Aina siap dah. Dia dah siap pun. Wish. Okey, Aina silakan Aina. Dah laju tulis. Sila. silakan Aina. Oh, yo. RM70 per 5 ekor sama dengan RM112 uh, per 8 ekor. Okey, macam pasti. Pasti ke Aina ni? Kunci eh. Kita tak <laughs> jawapan eh. Alamak, betul lah Chris. Wah. Tepat sekali lah Aina. Hebat Aina ada tiga bintang je go. Ha. Cik. Boleh tak semua tutup pen dulu nanti nampak adil. Nanti cepat sangat oh, tulis. tu dia. Okey, okay, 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 okay. <laughs> okay tutup baik. Tutup pen dulu. Kita pergi seterusnya. Sebab baik. ramai yang nak uh, kejar bintang ni. Okey, okay. okay. Terus dia. soalan C. Soalan C. Jisim bagi empat biji tembikai ialah lapan kilogram. Dan jisim bagi sepuluh biji tembikai adalah dua puluh kilogram. Silakan. Kita lihat siapa yang pantas. Oh, nampaknya... Kejap, kejap, kejap. Ah, Okey, Hafiz. Okey, Hafiz. Silakan Hafiz Azri. Baik, Hafiz. 8 kg per 4 biji sama dengan 20 kg per 10 biji. Kalau tengok, kesunan dia macam betul. Macam betul. Ah, Okey, kata betul tak? Saya rasa betul lah. Eh, bagi ah. kita lihat. Apakah betul jawapan dia? Ya, betul. Tepat sekali. Tahniah diucapkan kepada Hafiz Azri. Okey. Tahniah, satu bintang lagi dapat. Masih-masih mengejar bintang nampaknya. Itulah, cikgu. Haziq. Ah, Okey, ah, okay. kita bagi Hazik. peluang lagi. Jangan putus asa, Haziq. Jangan putus asa, Haziq. Baik, okay. soalan keempat. Tinggi empat blok kayu disusun menegak ialah 24 cm. Okey. Apabila Raju menyusun 13 blok kayu menegak, tinggi susunan blok itu adalah 78 cm. Okey. Silakan. Soalan terakhir ini. Soalan terakhir. Siapa yang akan dapat? Adakah Haziq akan dapat satu bintang. Oh, Haziq dah angkat oh, tangan. Okay, okay. Oh, okay. Dah angkat tangan. Silakan, Haziq. Lah. Ya, silakan Haziq. Haziq. Yeah, Haziq. Okey. Okey, jawapan dia 24 cm per 4 sama dengan 78 cm per 13. Haziq, uh, yang 4 tu apa? Blok kayu ke macam mana? Ah. Haziq? Ya, cikgu blok uh, kayu. Ah, kena tulis unit. Eh? Okey, tak apalah. Okey. Okey, okay, baik. So jawapan dia adalah betul tepat sekali tanya diucapkan kepada Haziq. Okey. Satu bintang. Nampaknya, Nampaknya, semua dah ada ada bintang lah untuk aktiviti ini kali. Setakat ni siapa yang mendahului? Ah Christ. setakat ni Aina cikgu. go. Ah, nah. permulaan tadi dia perlahan kan ah, tapi dia terus dapat. Tapi sekarang dah kejar lah. dah. Okey, okay, okay baiklah a uh, cikgu, tapi bukan ini saja kan lepas ni ada, ada, ada lagi. Ada lagi, ada ah, lagi. Ada lagi lepas. Okey, okey. Baiklah murid, murid jangan ke mana-mana kembali lagi ke slot mendengar rendah bersama cikgu Azmi tapi sebelum itu ingat yeah. semua ada, Ada, hati, hati semua, semua jadi. jadi. Jumpa lagi. Cikgu. Ha, uh, bil, bil banyak kita. tu. Ay, kira bil. TV KPM. Hai semua, saya Chris MJ temankan anda di slot menengah rendah Direk TV KPM dan hari ini kita akan fokus pada mata pelajaran matematik bersama dengan Cikgu Azmi. Yeah, untuk kasi. topik kita hari ini iaitu Kadaran. kadaran. Okey, baiklah Cikgu. Saya nampak Haziq, Nazira, Hafiz dan Aina dan juga murid-murid rumah semua dah sedia. Okay. Hari ini untuk segmen seterusnya apakah fokus kita Cikgu? Baik, terima kasih Chris. Baik, kita pergi seterusnya. Kita akan lihat bagaimana menentukan nilai yang tidak diketahui dalam suatu kadaran. Ini okay. nak menjawab persoalan Chris tadi tu. Ah, ha, yang nak bayar pening macam nak kira tu kan. Okay. Baik. Okey, kita pergi yang pertama. Contoh satu. Kos tenaga elektrik ialah 43.6 sen bagi 2 kilowatt jam. Hmm. Okey, unit dia adalah kWj. Berapakah kos untuk penggunaan elektrik sebanyak 30 kilowatt jam? Ha, eh? Ah uh, uh, ini perlukan kiraan ni. Itulah kilowatt okay, jam kilowatt Untuk jam. Untuk mengira sebenarnya kita okay. menggunakan konsep kadaran. Hmm. Okey ada tiga kaedah. Kita right. lihat kaedah pertama. Kaedah pertama dipanggil kaedah unitari. Unitari. Okay, kita lihat ya. Cara dia adalah kita lihat kos tenaga elektrik bagi 2 kilowatt jam bersamaan 43.6 sen. Jadi kita perlu cari kos bagi 1 kilowatt jam. Okey. Jadi kos bagi 1 kilowatt jam kita akan buat 43.6 sen per dengan 2 maka kita akan dapat 21.8 sen untuk satu kilowatt jam. Okay. Aa, maknanya kita cari untuk satu unit dulu. Okay, kemudian, oleh kerana kita nak cari untuk 30 kilowatt jam, maka kita akan buat 30 darab dengan 21.8 sen. Maka kita akan dapat jumlah 600.4 sen untuk 30 kilowatt jam. Aa. Itu untuk kaedah unit tadi. Okey, faham. Okay, eh? Kita lihat kaedah kedua. Ada kaedah kedua, Chris. Ha, oh, kaedah ada, ada kedua. lagi. Ha, okay. Okay. Kaedah kedua pula dipanggil kaedah kadaran. Okey, kita lihat bagaimana nak buat. Okey, kita buat 43.6 sen per dengan 2 kilowatt jam bersamaan X sen. Ha, kenapa X tu agaknya? Chris. Kenapa X? Ha. Uh, X tu unknown ke cikgu? Sebab kita tak tahu kan ah, kita aa, tak tahu. Nak tahu berapa kos yang digunakan untuk 30 kWh jam. Okay. Jadi kita boleh letak sebagai X Okey. X uh, sen per dengan 30 kilowatt jam Jadi caranya right. adalah kita lihat bawah tu Yang bawah tu kita lihat 2 dengan 30 Jadi kita lihat 2 darab berapa dapat 30 Okey. Jadi kita akan dapat 2 darab 15 bersamaan 30 Okey. Kita cari pekali yeah. untuk dapatkan 30 Jadi oleh kerana kita dapat pekali dia darab 15 Maka pekali yang sama digunakan untuk darab yang atas Jadi 43.6 ah. sen Darab juga dengan 15. Mesti sama eh, Chris eh. Okey. atas bawah mesti sama. Baik. Jadi 43.6 sen darab 15 kita akan dapat jawapannya 600 sen. Ah, nah, jawapan lagi. sama lah dengan ah, kaedah pertama tadi. Tapi nampak lebih mudah kan? ah, ah okey, ni adalah gunakan kaedah kadaran. kadaran. Ada okay. lagi kaedah ketiga. Ada lagi. Ada lagi. Okey, baik. Okay. Kaedah ketiga dipanggil kaedah pendaraban silang. Pendaraban darab silang. silang. Okey. Okay. kita lihat cara tulis dia sama macam bentuk kadaran tadi. 43.6 per dengan 2 bersamaan dengan x per 30. Okey, kita perlu darab silang. Jadi, terlihat sini. Mula-mula kita akan buat 2 darab dengan x diikuti dengan 46, darab dengan 30. Okey. Maka kita buat persamaan. Sebelah kiri kita akan buat 2 darab x. Sebelah kanan bersamaan 43.6 darab 30. Jadi, untuk mencari nilai x, 2 itu kita akan bawa, kalau 2 ini kita akan bawa ke bawah ha. menjadi bahagi. Jadi, 43.6 darab 30 per dengan 2 maka kita akan dapat jawapan dia 654 sen sama macam kaedah tadi. Okay, jadi ada tiga kaedah lah cikgu. Tiga, kaedah okay. unitary, kaedah kadaran dan juga kaedah pendaraban silang. Masalah. Biasanya murid-murid suka guna kaedah yang mana cikgu? Ha, kita tanya dia makalah. Oh okey. Okay. Ha, kita okay. lihat kita ni. Okey faham. Okey jadi dengan tiga contoh ni kita nak lihat bagaimana murid kita nak guna kaedah mana. Ah ha, okey okay, okay, baik. Kita ada ah ha, jom cuba ini. Okey. Berapa I... bintang tu Chris? Wish. Yang 3 ini 3 bintang. bintang. Ha, okey. Ah, dia orang dah buka pemaker dah sini. Ah. <laughs> tak sabar <laughs> nak tulis ni kejap. Okey, okey. Okey, okay, saya bacakan soalan dia. Yang pertama, Baik. terdapat 200 orang pemain dalam 8 pasukan rugby yang menyertai suatu karnival sukan. Tentukan bilangan pemain dalam dua pasukan jika setiap pasukan mempunyai bilangan pemain yang sama. Ah, okey. Okay. Anda bebas nak gunakan kaedah apa? Okay. Ada ada tiga kan kaedah unitari tadi. lebih kurang dalam 15 saat. 15 saat. Ha. Okey okey. Murid-murid di rumah pun boleh cuba jawab ha, eh. ya, yeah, boleh cuba. Okey. So Sama -sama. kaedah unitari, kadaran dan juga darab silang. Saya ha. rasa so kadaran untuk Chris saya lebih suka kadaran. Lebih senang kadang, kan? Ha kaedah kadaran. Dia lebih lebih straightforward nampak dia lebih mudah. Okey. Ah dah dah. Uish Nazira. Ha, okay, oh, Nazira. Okey Nazira. Okay. Minta maaf Haziq. Azik kan. cuba <laughs> lepas ni eh. Ha. Okey Nazira dulu. Okey silakan Nazira. Terlihat dia buat Uh, Nazira boleh kongsikan anda guna kaedah apa ni, Nazira? Saya menggunakan kaedah pendaraban silang. Darab silang. Okey, baik. 200 ha. per 8 bersamaan X per 2. Lepas tu, kita akan dapat 8X sama dengan 200 darab dengan 2. Jadi, jawapannya adalah X. 200 200 darab 2 per dengan 8. Jawapannya adalah 50 per main. 50. Okay. Okey. Ya, betul tak? Rasa macam betul lah. Yeah. Ya, kita tengok. Okey, jom kita simak jawapan. Ha, saya buat kaedah lain. Ya. Oh, yang ni kaedah Ini kaedah, ha, ini kaedah apa? Kaedah. Ha, saya guna kaedah kaedah. Macam tadi Chris minat kaedah kan? Ah, ha, betul. Okey, saya guna kaedah kaedah. Kita tengok okay. eh. Kalau betul jawapan dia dapatlah 3 bintang. Okey. Saya baik. buat kaedah kaedah. 8 pasukan per dengan 200 pemain bersamaan 2 pasukan per dengan X. Sebab nak tahu berapa dia punya pemain kan. Hmm. Jadi kita lihat yang atas tu ada maklumat yang cukup sebelah kiri dan sebelah kanan. 8 pasukan kepada 2 pasukan. Jadi kita akan buat konsep bahagilah. 8 bahagi berapa dapat 2? Jadi, kita akan buat 8 bahagi 4 lah. 8 bahagi 4 dapat 2. Perkali yang sama. Okay? Dia punya hmm. nilai yang sama juga untuk dibahagi bahagian bawah. 200 pastilah dibahagi dengan 4. Jawapan dia adalah 50 pemain. Ah, ha. 50 pemain. Sama lah tadi. Sama kan? Dengan jawapan Azira tadi. Ah, ha, sama. So, layaklah dapat 3 bintang ni. Layak je. Layak 2. dapat 3 bintang. Walaupun Azira menggunakan kaedah uh, darab silang, tapi okay. jawapan ni sama. Jawapan ni sama. Cikgu saya nak tanya okay, kalau Nazira kan. dia tak tulis 50 pemain, dia tak ha -ha. dia lupa tulis unit. Aha. Betul ke cikgu? Okay. Ha, masih lagi betul sebab dalam soalan tentang pemain. Ha, ada okay, di, di, okay. disebutkan dalam pemain. So, uh, maksudnya kalau tak tulis pemain pun tidak mengapa. Oh. Tapi lebih baik tulis uh, unit pemain lah. Ah, ha, okey, okey. Wah, nampak ni. Nazira dah ada 1, 2, 3, 4, 5 ha, okay. bintang dah. Okey, baik. Kita bagi peluang untuk yang mengejar. Okey, baik. Soalan okay. Soalan seterusnya, cikgu. Yang kedua. Dalam ujian segak semasa waktu pendidikan jasmani, Amir boleh melakukan senaman tekan tubi sebanyak 60 kali dalam masa 3 minit. Berapa kali tekan tubi yang boleh dilakukan oleh Amir dalam masa 5 minit? Tapi andaikan eh andaikan Amir boleh melakukan senaman itu pada kadar yang sama. Uh, baru kita boleh lah. Okey, okay, jadi silakan. Sedia 3 2 1 go. Okey, cikgu boleh tak uh, kongsikan uh, tip bagaimana kita nak, nak, nak nak jawab soalan seperti ini cikgu kita apa yang yang cikgu boleh kongsikan yang pertama kita kena faham hmm. adakah soalan ini melibatkan kadaran okey jadi bila alam, ada ada minta oh, ada ada okey okey apa nanti nanti okey kejap lagi habis okay. Hazri tadi eh okay, jadi yang pertama tadi mesti hmm. faham konsep adakah okay. dia melibatkan kadaran hmm. kemudian boleh pilih kaedah mana yang sesuai. Okay. Dia boleh pilih tak kisah. Pada faham, faham. Eh? Okey. Silakan tadi Hafiz Azri. Hafiz eh? Okay, silakan Hafiz. Hafiz Aziz, silakan. Mungkin Hafiz nak terangkan jawapan. Ah, ha, mungkin nak... Oh, dah tulis dah. Ha. Bagi tahu dah. Ah. dah. Oh, Hafiz okay, boleh okay. nak cakap satu? Guna kaedah apa ni? Gunakan kaedah darab silang. Darab silang. Okey. So, boleh Hafiz bagi tahu sikit macam mana nak buat? 60. Uh, 60 okay. per 3 sama uh. dengan X uh, per 5. Okey. Darabkan 3 dengan X. Uh, 60 dengan 5. Kita akan okay. dapat 3 darab X sama dengan 60 darab 5. Okey. Teruskan. Satu so, X tu kita bawa pergi ke bawah. X sama dengan 60 darab 5 per 3. Kita akan dapat 100 kali. Boleh atas sikit tak? 100, 100 kali. 100 kali. ya. eh? Okey. Hmm, baik. Jadi, itu jawapan dia. Dia boleh simak jawapan cikgu. Ha, tapi saya tak guna kaedah darab silang ni dia akan ada kan sama. Ini kaedah kadar ni cikgu. Sini saya gunakan kaedah unitari. Unitari. Ha, tekan okay, tebi selama 3 minit bersamaan 60 kali. Ya. Yeah. Jadi kita kena cari untuk 1 eh. Jadi tekan tebi selama 1 minit berapa? Jadi 60 per dengan 3 kita akan dapat jawapan dia 20 kali untuk 1 minit. Jadi untuk 5 minit kita hanya jarak saja 20 darab 5 bersamaan dengan 100 kali. Sama dengan jawapan Hafiz Ali tadi. Raya okay. dapat 3 bintang. 3 bintang. 3 bintang. Tahniah, Tahniah Hafiz. Tahniah Hafiz Azri. Okey, untuk soalan seterusnya pula cikgu. Okey, teruskan eh. Baik, soalan ketiga. Okey, seorang peladang menanam tiga pokok cili per, per uh, sifar lima meter persegi. Berapakah pokok cili yang boleh ditanam oleh peladang itu dalam suatu kawasan seluas 85 meter persegi? Okey, silakan murid-murid di -murid talian. Siapa okay. nak cuba? Hmm. Okey, satu. Lima, Empat, 3, tiga, dua, Ay, ah, tak tak, okay, okay. Aina. Aina. Aina, Aina, Aina. Terlihat apa Aina je poin dia. Silakan Aina. Oh, ringkas nampaknya, ringkas je. Uish. Aina guna kaedah apa ni Aina? Okay. Uh, kadaran. Kaedah Kadaran eh? Ah, nampaknya macam simple sangat eh. Ah, lihat. Jawapan dia apa dia Aina? Lima ratus? Lima ratus Pasti eh? Ah, kalau salah tak apa bintang tau. <laughs> Okey, hmm. jawapan dia 510. Kita pegang eh, terlihat Okey, baik. Uh, kita lihat. Saya gunakan kaedah kaderan. Okey, 3 per, per uh, sifar 0.5 sama dengan X per dengan 85. Ya. Yeah. Jadi, kita, oh, saya gunakan kaedah darab silang. Okey, jadi uh, sifar 0.5 darab dengan X, 3 darab dengan 85. Jadi, kita akan lihat sebelah kiri, sifar 0.5 darab X sama dengan 3 darab 85. Maka, sifar 0.5 itu bawa ke bawah sebelah kanan, jadi bahagi maka jawapan dia adalah 510 pokok cili. Sama jawapan dengan Aina. Tanya Aina, tiga bintang untuk anda. Tiga bintang. Tanya Aina. Okey, baiklah. Mana Aina? Ah oh, okey sini okay. sini. Aina, tiga bintang. Tiga bintang eh. Okey, baiklah cikgu. Oh nampaknya Haziq Uh, masih belum kejar lagi okay. tapi lepas ni ada peluang ada kan lagi ada lagi peluang ada lagi peluang rumah. baiklah cikgu apa kata kita berehat seketika boleh tak cikgu boleh, boleh. okey murid-murid di rumah jangan ke mana-mana kembali lagi ke slot mendengar mendengar rendah untuk matematik tapi jangan lupa semua ya yeah, jangan lupa ada, ada hati, hati, semua hati semua jadi jumpa lagi mari 1 2 3 4 banyak KPM. Apa khabar semua? Anda sedang menonton slot menengah rendah hanya di Direct TV KPM untuk mata pelajaran matematik bersama dengan Cikgu Azmi dan juga empat rakan sekelas saya iaitu Haziq, Nazira, Hafiz dan juga Aina. Baiklah Cikgu, untuk okay. segmen seterusnya apa yang akan kita belajar Cikgu? Ah, uh, untuk segmen yang keempat ni istimewa sikit Chris. Oh, istimewa? Yaitu bijak juga? fikir. Ah, uh, hmm. kita lihat siapa yang bijak nak fikir tu. <laughs> Okey. Okey, baik. <laughs> Okey soalan yang pertama. Okey, soalan yang pertama. Okey, uh, di permulaan tadi, Chris uh, merungut tak tahu nak pilih yang mana. Itu ada lagi. gerai A, gerai B. Lihat ke Aa, depan tu kan. Lagi. Uh, gerai A kita ada RM15 per kilogram. Ah. Gerai B kita ada RM8 per 500 gram. Ah. Uh, satu pakai kilogram, Betul. satu pakai gram. Okay. Uh, nak pilih yang mana kan? Ah, uh, kita minta murid kita jawab lah. Okay. okay Dua buah gerai menjual tomato yang dihasilkan oleh tanah tinggi Cameron. Gere manakah yang menjual tomato dengan harga yang lebih rendah? Ah jadi ini memerlukan mereka berfikir aras tinggi nak pilih yang mana kena ada pengiraan. Okey pembuktian pengiraan. Okey. Baik. Ah agak-agaklah. Okey kita nak tunjukkan. Ah saya minta murid siapa yang nak uh, mencuba dulu. Soalan okay. saya adalah apakah langkah pertama kita nak buat sebelum kita mula dapat pengiraan? Oh. Aa, siapa pertama. nak jawab-jawab? Okey baik. Apakah langkah pertama? Ah silakan Aziz. Okey Haziq, apakah agaknya langkah pertama mula-mula sekali nak kena buat? Saya rasa kita perlu tukar unit dulu cikgu. Tukar unit eh? Tukar unit. Kenapa dulu? tukar uh, unit Haziq? Okay. Sebab kita nak jadikan dia kilogram per kg. Ah, eh, betul. Jadi yang langkah pertama ialah kita kena tukar dulu unit tu. Sebab okay. ada kilogram ada gram kan. Hmm. Jadi kena tukar dulu kepada ya unit yang sama. Okey, baik. Kalaulah harga tomato di gerai B tu RM8 per 500 gram. Okey Haziq eh? Macam mana nak tukar ni? Hmm. Saya rasa uh, 500 itu kita darab dengan 2 sebab 1 kg bersamaan dengan 1000 gram. 1 kg bersamaan dengan 1000 gram. Darab dengan 2 okay. lah. Okey. Yeah, ya, yeah, atas pun sama darab dengan 2. Jadi bawah itu darab kena... dengan 2, atas pun darab dengan 2 lah. Ha, ini konsep kadaran yeah, tadi. Ya, betul. Okey. Jadi 8 darab 2, 500 darab 2. Sebab kita dapatkan bawah tu adalah ikut per kilogram. Okey. Okay. Jadi satu gram uh, satu kilogram bersama dengan seribu gram. Okey. Jadi untuk itu kita akan dapat jawapan. berapa jawapan Haziq? Boleh kira dah. Saya mendapat jawapan RM16 per kilogram. RM16 ringgit okay. per 1000 uh, per kilogram. Kan? Okey eh. Ah, Baik. Sekarang saya dah tahu dah. Ha ah, okey. So jawapan dia adalah RM16 per kilogram. Okey. Okay. Jadi uh, untuk itu Haziq agaknya <tuh> yang manakah lebih berbaloi nak beli? Saya rasa gerai A lebih murah berbanding gerai B kerana Mereka gerai A berharga RM15 berbanding gerai B RM16. Yeah. Boleh nampak tak Chris? Nampak eh? Ah, uh, gerai nampak. A lebih nampak, lebih murah okay. kerana uh, gerai A tu RM15 per kilogram. Ah. Sedangkan gerai B RM8 per per RM500 jadi RM16 nah. per kilogram ah, lah. rm per kilogram. Okey, saya dah ah. tahu yang mana nak beli ni. Okey, terima kasih Haziq. Terima kasih Haziq kerana okay. bagi bagi okay. tahu yang Dan Haziq dapat empat bintang. Empat bintang untuk Haziq. Wow, okey. Ah. <coughs> terima kasih. Hebatlah Haziq. Okay. Haziq. Okey, sebentar tu kita bagi yang kedua eh. Okey. Soalan kedua, jom fikir yang kedua. Kita ada susu kotak eh depan ni. Susu kotak yang manakah ditawarkan dengan harga yang paling menjimatkan? Justifikasikan jawapan anda. Kita ada tiga kotak uh, susu ada yang kecil, ada yang sederhana, ada yang besar. Okey, yang kecil berharga RM2.25 untuk 250 ml. Kotak yang kedua berharga RM4 untuk jumlah isipadu 500 ml. Manakala kotak yang ketiga yang besar tu bernilai rm 750 bagi 1 liter. Ada ml, ada L, ada mililiter, ada liter. Jadi agaknya apakah langkah pertama yang kita nak buat? Siapa nak cuba? Silakan. Ada nak cuba jawab? Silakan. Eh, Aina. Ah, Aina. Okey, Aina. Silakan Aina. Boleh bagi tahu apakah langkah pertama nak kena buat Aina? Kita kena tukarkan satu liter tu kepada mililiter. Tukarkan satu... Satu liter tu kepada mililiter. Okey, tukarkan unit satu liter kepada mililiter. Okey, kita okay. lihat. Okey, kita kena tukar dulu dia punya unit. Eh? Okey, jadi kita buat perbandingan. Uh, yang pertama eh, kotak yang kecil tu RM2.25 per dengan 250 ml. Okey. Kotak kedua uh, RM4 per 500 ml dan kotak ketiga RM7.50 per 1 liter. Jadi Aina Santi kata tukar unit. Okey, berapa unit dia? 1 liter bersamaan dengan 1000 ml. Okey, berapa dia punya hasil dia? Aina boleh kira? Um, dia akan jadi RM7.50 per dengan 1000 ml. Macam mana nak dapat RM7.50 tu, Aina? Um, Minimal ada RM7.50. Yeah? Ya? Macam mana? RM7.50 tu. Satu liter macam RM1,000. Okey. Err... Err... Unit. Okey. So, kita dapat... Darat dengan apa tu, Aina? Untuk yang kotak pertama, Aina? Oh, kotak pertama yang kecil tu. Aha. Oh... Uh, dah Dah kena Tak apa, tak apa, cuba Darab dengan? akan darab dengan 4 Darab dengan 4, 4. Okey Jadi kotak pertama tu darab dengan 4 sebab 250 Untuk jadikan dia 1000 ml Okey, faham Jadi 250 darab dengan 4 Baik Makan Kata Aina tadilah hmm. <coughs> Okey Jadi untuk kotak yang kedua Ataupun dah bagi orang lain Ataupun Aina nak cuba sekali Boleh Aina cuba Kotak kedua macam mana pula? yang kotak kedua tu 500 kena darabkan dua untuk dapat 1000. Hmm kotak kedua kena kendarkan dengan lah untuk dapatkan 1000. Jadi ataupun samalah darab dengan dua. Okey. Jadi kita lihat bila kita darab dengan a uh, pekali yang tadi dia sebutkan. Yes. Okey untuk 1000 ml bagi kotak yang pertama berharga RM9 kerana darab dengan 4. Okey sebab bawah tu 250 darab dengan 4 dapat jawapannya 1000 ml. Yeah. Maknanya pekali yang sama digunakan untuk yang atas RM2.25 darab dengan 4 dapat RM9. Jadi kotak yang kedua yang sederhana untuk 1000 ml eh. Untuk dapatkan 1000 mestilah darab dengan 2. 500 darab dengan 2 dapat 1000 ml. Maka perkali yang sama juga darab 2 di atas iaitu RM4 darab 2 kita akan dapat RM8. Berdasarkan perbandingan itu, Aina, yang manakah lebih berbaloi untuk dibeli? Ah kotak yang ketiga tu RM7.50. Kenapa Aina? Sebab antara tiga kotak tu, yang ketiga tu paling rendah. Betul ke Chris? Betul. Betul ke pilih? Kenapa so, Chris? Sebab RM7.50 per seri, satu so, liter. So, okay. Lebih murah berbanding dengan Lagi dua. RM8 uh, per uh, seri, satu liter tu. Ah, ah okay. ah, 5% lebih murah. Yang ketiga tu, ha. yang lebih murah yang bernilai satu liter tu kan? Betul. RM7.50. Jadi betul lah Aina. Tahniah Aina. Tahniah Aina. Dapat. Empat bintang. Ush, okay, okay. Satu. Okey, baiklah. Ada lagi soalan tak, cikgu? Ada. Ha, okey, okey. Sekarang ni kita lihat berapa apa, apa yang dah mendahului. Hmm, saya rasa Aina, cikgu. Aina, Ah. Eh? Ha, dia ni dah okay. ada berapa bintang ni? Uh, lima tambah dengan empat. Dah sembilan dah, cikgu. Okey, kita pergi lah satu lagi. Okey. Okay. Baik, ha. kuis yang kelima. Okey, tiga bintang. Gear merupakan mesin ringkas yang terdiri daripada geroda bergigi. Apabila gear yang bersaiz besar berputar empat kali, gear yang bersaiz kecil berputar lapan belas kali. Berapa kali gear yang bersaiz besar akan berputar jika gear yang bersaiz kecil berputar 54 kali? Hmm. Okay, jawapan ada tiga situ, pilihan jawapan. Okay. Anda boleh uh, bersedia untuk mengira. Apakah A jawapan dia 10 kali, Baik. B 11 kali ataupun C 12 kali? Silakan, ya ini bahasa saat daripada sekarang. Ha. Kira, okay. kira. Kalau dah, dah sedia Jangan boleh angkat sedia tangan. Dengan, eh. eh. Hafiz Azri. Uish, Hafiz, laju. Hafiz Azri, laju. laju eh. Baik. Silakan Hafiz. Boleh tunjuk? Ha? Hafiz Azri. Hafiz, oh, Hafiz boleh tunjuk jawapan. Ha. Oh, okey okay, ah, okay, okey okey. GBGK tu apa juga? Boleh uh, oh, okay. Boleh Hafiz Azri terangkan sikit? Guna kaedah apa? Ha? Ha, uh, saya gunakan kaedah pendaraban silang. Darab silang. GBGK tu apa Azri? Eh Hafiz? Oh, uh, gear besar gear kecil. Gear besar gear kecil. Okey, cuba bagi tahu sikit macam mana uh, anda buat. Okey. Uh, 4 per 18 sama dengan X per 54 era okay, uh, 54 darabkan dengan 4 18 okay. darabkan dengan x kita akan okay. dapat 18 darab x sama dengan 4 darab 54 okey tu so, x uh, 18 kita bawa ke bawah jadi bahagi x sama okay. dengan 4 darab 54 per 18 kita akan dapat sama dengan 12 kali 12 kali ya. Eh. C eh, ya jawapan dia. Ada kapasiti. Terlihat jawapan. Okey. Okey. Oh betul. Tahniah. 12 kali. Okey. Hafiz dapat kita 3 bintang. Ha, kita semak jawapan akan sama. Okey. 4 per 18 sama dengan X per Ah Okey. Gear besar, gear kecil. Kita buat darab silang. 18 darab X. 4 darab 11.4. Maka kita akan dapat 18X sama dengan 4 darab 11.4. Okey. Jadi 18 tu kita akan bawa ke bawah. Ke sebelah kanan. Jadi bahagi. 4 darab 5 4 Per dengan 18 Jawapannya adalah 12 kali Okey, tanya, tanya semua okey itu dia Kuis uh, terakhir Tapi tak apa Kita nampak ni cikgu Haziq, Nazira Hafiz dan Aina Semua dapat Banyak bintang tanya semua Tanya semua Baiklah cikgu nampaknya Kita telah pun tiba Ke penghujung episod kali okay. ni Tapi sebelum tu Boleh tak cikgu kongsikan Rumusan tentang Apa yang telah kita belajar ni cikgu Terima kasih Chris Tapi sebelum saya nak bagi rumusan ha. Apa kata kita dengar Murid-murid di talian Untuk berikan rumusan ha. okay, Saya pilih okay. so seorang mungkin uh, Nazira untuk bagi rumusan hari ini. Silakan Nazira. Uh, saya berasa amat gembira kerana okay. saya dapat mengetahui cara untuk uh, membezakan kadar kadaran dan nisbah okay. dan mengetahui kadaran dengan lebih lanjut. Hai, Alhamdulillah. Okey, itu yang pertama-pertama. Okay. Bagian mana pula, mana-mana pula kita minta seorang. Uh, Haziq. Okey, Haziq. Silakan. Okay, Haziq kongsi. Ya, Cikgu. Ya. Apakah anda dapat hari ini? Saya berasa sungguh gembira, Cikgu kerana dapat belajar bersama Cikgu Azmi serta dengan rakan-rakan saya. Dan saya harap apa yang saya belajar pada hari ini akan memberi manfaat kepada orang di luar sana. Baik, Alhamdulillah. Mudah-mudahan. Terima kasih, Aziz. Wow, Haziq. hebat. Terima kasih, Aziz. Okey. Okay. Baik, uh, untuk uh, seterusnya. Okey, okay. okay, rumusan eh? Ha. Okey, alhamdulillah untuk hari ini ha uh, kita dapat belajar dua perkara iaitu yang pertama menentukan hubungan antara nisbah dan kadaran. Okey. Kedua kita dapat menentukan nilai yang tidak diketahui dalam suatu kadaran. Ah, Jadi okay. untuk keseluruhan yang kisah uh, saya dapat yeah. uh, saya sangat berpuas hatilah dengan tentang uh, pembelajaran pada hari ini yeah. komitmen dan kerjasama daripada murid-murid dan juga Chris sendiri Chris, uh, oh. terima kasih lah kat atas uh, kerjasama yang diberikan terima komitmen kasi, okay. untuk itu saya bagi anda semua 10 bintang semua murid murid Italian dan juga Chris 10 bintang oh, ok uh, kita baiklah dah. semua Muda dapat 10 bintang okay. uh, dan kepada murid-murid di luar sana sekiranya yeah. anda memerlukan bahan bantu mengajar uh, bahan bantu belajar secara yeah. online anda boleh dapatkannya daripada pelantar di 5 KPM. Itu dia. Okay. Dengan, terima kasih cikgu banyak-banyak uh, dengan kelas kita hari ini. Semua semua seronok tak hari ini? Kalau seronok boleh tunjuk thumbs up. Double thumbs up. Yes, itu dia dan juga terima kasih kepada cikgu Shida selaku juru bahasa isyarat episod kali ini dan kepada anda yang semua menonton. Uh, kita akan jumpa lagi hanya di Great TV KPM. Bye semua. Ada hati semua jadi. Ada hati semua jadi. Betul.